talangi tsamala trashi dele trashi dele tatringa oh noyung ra ngune tuni ngorong pai chesa sheil tando ta pondi kombari bu tusu kanga na ngmo chitung gja gach kosang helo de jig oh ngira chumba chungshi de rego oh tni That ni yondro sat ni yondro sa yo kandro denga si anda wo don. Oh, ta non ka jansi ki chunshu don. Gele jansi ki chunshu siya ta yo itam rimo. Oh, ta ti ni yo yo dun sa yo. Yonde ngira ta yido iri jabu siya ti eri. Ti pa cho la zar thong di ti la. Oh, ani iri jabu simo. Oh, sejarah tamat di masa dia. Tadi ni cuman tu yang dia, yoi baca aje tu, baca aje. Oh, tadi ni sejak macam tarung masa aje tu. Tadi ni si mal rogot ni si mal, tadi ni si mo cai sila cingol tendol ta. Cai sila cingol tensan di, di hidung cimbo macam anton jangan ye pik. Ni cuci ye tu si sulit ta. Oh, datang lah. Gigi lah yang kerja, gigi lah cuci lah. Tata cuci dah ya. Siapa cium pun dua. Oh, anton jangan je pak cuci rezeki zore. Datang ni, yo. Terus datang lah. Oh, siapa nak buat pun pun cium pun dua siapa. Oh, dia yang rentak jangan ke cuci ini tu. Tapi sih tu nol le. Tapi nolong tu dia ni. Oh, tak. Saji min demi ke, yang cakap ke sahing tu. Oh, tentu sih. Tapi, gaya sahaja macam jemini mereka mampu jajar. Tapi ni, macam dia zaman dua dunia. Tanda so cari lah cik ni di sini tu sorry. Tanda kamu ini sih nanti terus terus ni nanti. Oh, sah sah leh zaman tu bukan mungkin. Kamu ni mo, oh, tadi tong dia dia aneh gila. Oh, kamu jual ralu rish. Oh, dia tanda ni. Oh, lojengan ini supaya kita kembali sabaja jauh sendiri. Tiap tu jatuh tiada ganjila, jor ganjila. Oh, ini sudah tiang orang yang rasanya tanjir, dosa ciri, dah. Dah yang so ni, dah ini jatuh sulit sih, mampu jauh tiang tangi. Dua-dua tanda orang yang tengkar sedo jor, dah tengkar. Jazora dah di mana bukan masuk tengkar sendiri, hitam tu tu tengk. Oh, dia dah di ni tu. Oh, getong nong, dah tinggal tu tamai, kapa je strogo. Oh, dia dah tazit dalam tu tu, dia. Tanda song ini tu, tanda cari la singgung ni jadi suatu so. Oh, dah, dah tu, oh, sedia iko. Ini dia, dah kau itu serogo. Dah ya pon dah jual, ya pon. Oh, terus. Nanti ada korang cikgu sari. Oh, iya. Ini semua dah hitel.